Lelaki ini yang selalu mencintamu. Salam bahagia, salam hormat. Nama saya Abang Jiu, umur saya 45 tahun dan masih lagi duduk dengan Ma. Abang J nak kongsi sama tentang 5 perangai iu pengguna Facebook. Nampak? Iu. Are you tak Abang J? Are you sleeping? Are you sleeping? Perangai yang pertama. Asyik tanya je. Mana nak cari kuitiau goreng? Nak cari butang baju? Mana nak cari bini sedap? Ini adalah perangai antara makcik-makcik yang suka tanya nak masak apa eh? Nak masak apa eh? Nak masak apa eh? Kalau kau tak tahu nak masak apa, pergilah Google. Berlambak menu-menu yang ada. Aku macam nak jawab je. Pergilah masak elephant goreng, masak tepung. Jadi ingatlah kawan-kawan, jadilah orang yang lebih rajin untuk berfikir. Nombor 2. The perangai that is Melayu always forget. Malays are the lazy one. When doing business, forget about the Malays. Malays are easily offended on the internet. The Malays are always late. Lah antara orang-orang yang konon-konon dah graduate daripada NUS, graduate daripada Oxford, graduate itu, graduate ini, lepas tu bila dah berjaya, lupa diri. Asyik nak hentam orang Melayu aja. Pergilah bantu kalau kau rasa kau bagus, kalau kau rasa kau successful. Successful, bloody full, tunjukkanlah kejayaan bangsa kita sendiri. Semalam makcik jual epok-epok sardin. Dalam dia tak ada sardin pun. Oksigen je kat dalam. Jadi kalau kau nak komplain, janganlah komplain kat Facebook. Pergilah jumpa makcik tu. Cium muka dia. Dan cakaplah, makcik, kalau nak jual epok-epok sardin, juallah epok-epok sardin yang penuh. Janganlah setengah ada oksigen. Jagalah maruah bangsa kita. Kalau tak ada orang lain yang ingin menjaga maruah, siapa lagi? Yang ketiga, perangai yang paling dia kena gini tau. Adalah perangai yang step nak jadi mufti negara on Facebook. Astaghfirullahalazim. Kenapalah ajar anak ABC? Ajarlah anak Al-Quran. Comment. Riak sungguh dia solat, isteri dia ambilkan video. Comment. Kenapalah sibuk ambil gambar di hadapan Kaabah? Adakah lebih elok kalau bertawaf sahaja? Comment. Sana haram, sini haram. Haram jadah betul kau ni. Kalau kau betul-betul orang yang beragama, silalah berpesan-pesan menerusi PM. Kat Facebook kan ada PM, private message. Kau tekan tu PM, kau tegurlah dia betul-betul. Janganlah tegur dekat public. Abang J ni bukan apa. Abang J kesian tengok orang yang dihina. Kesian juga tengok kau yang suka menghina dengan menggunakan agama. Tak baik tau. Silalah mandi wajib 7 kali. Beserta dengan tanah. Yang keempat, everything you want to gaduh. Lu jangan nak tabur pasir kat periuk orang. Lu tunggu warimbat muka lu. Lu sudah salah sound gua. Ni supermarket korang aja. Macam tiba everything you want to gaduh. Asal aku tengok dekat kau punya status, bergaduh aja. Supermarket salah, Grab driver salah, jalan raya salah, semua benda salah. Kenapalah kita kena bergaduh? Makan gaduh-gaduh kan bagus. Tak kelakar. Dan yang terakhir sekali, perangai paling apabila kita melihat kakak-kakak yang dah berumur 50 tahun ke atas dan nak masuk 60 yang menunjukkan kulitnya yang lebih daripada baju. Asyik nak tunjuk itu, asyik nak tunjuk ini. Engkau tu dah tua. Janganlah kau menunjuk-menunjuk, tunjukkan kulit-kulit engkau yang dah pun kerepot. Siapa nak pergi jilat? Lepas tu, bila kena komen, mengamuk. Kau ingat kau Imam Imbong ke nak tunjuk kulit-kulit? Sekarang dah jatuh hati dengan Imam Imbong tau. I suka dengan rambut you yang tak hitam sangat. Email lah Abang J. Abang J at bukatudung.com. Okey lah, Abang J kat sini nak ingat-ingatkan sahaja, bukan nak apa. Semoga kita menjadi pengguna Facebook yang bertauliah. Jangan lupa tau, follow, like and share Tetari SG. Bye.